Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali semula bersama Cikgu Yati untuk perbincangan jawapan latihan buku tulis MT3 Lembaran Kerja 24 Tambah Pecahan Set Kedua. Jom kita sambung belajar. Untuk set kedua video perbincangan jawapan ini, kita akan lihat bagaimana caranya untuk menyelesaikan tambah pecahan untuk tiga pecahan. Okey, 2 per 9 tambah 5 per 9 tambah 4 per 9. Seperti tadi, kita perlu cek ataupun semak dulu penyebutnya. 9, 9, 9. Ketiga-tiga, pecahan ini mempunyai penyebut yang sama. Jadi, kita boleh selesaikannya. Tambah pecahan, kita hanya tambahkan bahagian pengangka, iaitu bahagian atas pecahan iaitu 2 tambah 5, 7. 7 tambah 4, 11. Jadi, sama dengan 11 per 9. Okey, murid-murid mesti kena ingat 11 per 9 bukanlah jawapan akhir. Ya, yeah, 11 per 9 ialah pecahan tak wajar. Jika kita berjumpa dengan pecahan tak wajar, kita perlu tukarkannya kepada bentuk nombor bercampur. Caranya, Ya, yeah. ingat balik 11 per 9 per ini membawa masuk bahagi. Jadi kita perlulah menggunakan operasi bahagi untuk mendapatkan nombor bercampur. 11 bahagi 9. Okey, sifir yang kita akan gunakan ialah sifir 9. Jadi, murid-murid boleh senaraikan sifir 9 sebagai panduan. Tapi, jika murid-murid telah mahir dan telah menguasai sifir dengan cemerlang, tak perlu buat semua ni. Ya. Okey, 11 kita lihat di sini gandaan 9 mana yang paling hampir dengan 11 ya 9 yang pertama jadi 1 kita tulis sebagai atas operasi bentuk lazim operasi bahagian ini dan kita tolakkan dengan nilai dalam bulatan iaitu 9 bezanya ialah 2 jadi jawapan akhirnya sama dengan raja ialah nombor bulat jadi 1 penyebutnya 9 dan pengangkangnya ialah 2 Jadi, jawapan akhir untuk tambah Pecahan, 2 per 9 tambah 5 per 9 tambah 4 per 9 sama dengan 1, 2 per 9. Okey, kita lihat soalan yang ke-8. 3 per 7 tambah 6 per 7 tambah 5 per 7. Okey, langkah 1 kita semak penyebut. 7, 7, 7. Ya, penyebutnya adalah sama. Jadi, kita boleh terus tambahkan ketiga-tiga pecahan ini dengan menambahkan ataupun jumlahkan bahagian atas pecahan iaitu pengangka-pengangkanya sahaja. 3 tambah 6 ialah 9. 9 tambah 5 ialah 14. Jadi, sama dengan 14 per 7. Kita lihat pecahan ini kita boleh permudahkan tanpa mencari baki ataupun buat operasi bahagi tadi. Di mana 14 dengan 7 berkongsi gandaan tujuh. Kita guna sifir tujuh. Tujuh bagi tujuh ialah satu, empat belas bagi tujuh ialah dua. Jadi jawapan akhirnya ialah sama dengan dua. Ya? Soalan sembilan. Satu per lapan tambah lima per lapan tambah satu per dua. Okey, langkah satu, bila kita nak tambah pecahan, kita cek penyebut. 0.0882. Dua ni tak sama, dua ni pelik. Ya, tak sama dengan pengebut yang pertama dan kedua tadi. Jadi kita perlu samakan dia. Lain pun nilainya dia yang terkecil. Kecil perlu ikut. Perlu jadi seperti abang atau kakak ni. Dua darab berapa dapat lapan? Dua darab empat. Apabila pengebut darab empat, tadi cikgu dah ajar dalam set pertama tadi, video set satu tadi. Apabila pengebut darab empat, Pengangka pun mesti dirarap dengan 4. Kena ingat konsep adil, prinsip adil di sini ya. Okey, lepas tu kita tulis semula pecahan ya. Yang tidak terusik, tiada perubahan kita bawa ke bawah saja, salin semula. Dan yang ada kita darabkan tadi, kita tuliskan pecahan yang baru. 1 darab 4 ialah 4 per 2 darab 4 ialah 8. Okey, sekarang kita cek. Cek dengan buat 8, 8, 8 sama. Jadi kita boleh selesaikan tambah pecahan, tambahkan bahagian pengangka saja. 1 tambah 5, 6, 6 tambah 4, 10. Sama dengan 10 per 8. Ingat eh, bila jumpa saja pecahan tak wajar, kita mesti tukar pada operasi bercampur. Melainkan kita boleh selesaikan secara kaedah pemansuhan seperti yang nombor 8 tadi, soalan nombor 8 tadi. Eh, jika ini tak boleh dipotong ataupun permudahkan terus, kita perlu buat bentuk lazim. 10 bahagi 8. Kenapa bahagi? Sebab per ini membawa maksud bahagi. Senarai kasih 8 Okay, ingat sekali lagi, bentuk lazim ni murid-murid boleh buat di buku coteng kamu. ya. Okay, ini cikgu tunjukkan supaya kamu lebih faham. Okay. Mana yang paling hampir dengan 10? 8. Yang keberapa tu? 1. Jadi 1 kita letak di bahagian atas. Tolak dengan apa nilai dalam bulatan? 8. Cari beza dia? 2. Dan kita tahu atas ni ialah raja, bos. Dia ialah nombor bulat. Jadi jawapan dia ialah 1. Lepas tu penyebut sama 8. Atas, pengangka dia ialah 2 1, 2 per 8 eh, Kita lihat pecahan ni kita masih boleh permudahkan lagi jadi, kena sentiasa alert, kena tengok pecahan tu bila kecilkan, dimasukkan ataupun tidak. Okey, sekarang kita kecilkan dengan bahagikan dengan 2. 2 bagi 2 ialah 1, 8 bagi 2 ialah 4. Jadi, jawapan akhir untuk soalan ini ialah sama dengan 1, 1 per 4. Ingat ya, berikan jawapan kamu dalam bentuk yang terkecil ataupun yang termudah. Okey, soalan 10. 2, 1 per 4 tambah 1 per 8 tambah 3. Seperti biasa, kita cek 214, kita perlu tukarkan pada bentuk pecahan tak wajar. Tiga, nombor bulat. Kita juga perlu tukarkan nombor bulat ini menjadi bentuk pecahan. Tips untuk menukar nombor bulat kepada pecahan ialah dengan menambahkan ia dengan per satu. Ini adalah kerana semua nombor bulat juga adalah pecahan. Ya, Tiga ialah tiga per satu. Contoh kedua, Nombor bulat 8 ialah pecahan jika kita tambahkan per 1. Dan 19. Nombor bulat 19 juga adalah pecahan dalam bentuk 19 per 1. Tapi kita tidak tulis nilai per 1 kerana ia tidak membawa apa-apa makna. Dan jika ia hilang pun tiada kesan kepada nombor bulat. Okey, mari kita teruskan. Okey, 2, 1 per 4, nombor bercampur kita tukar pada bentuk pecahan tak wajar. 2 dalam 4, 8. 8 tambah 1, 9. Jadi, nombor bercampur 21 per 4 akan menjadi 9 per 4. Tambah 1 per 8 ni tiada yang diusik. Jadi, kita salin saja buat turun ke bawah dan salin semula. Okey, tambah nombor bulat ini menjadi 3 per 1. Okey, sekarang kita lihat. Cek penyebut. Langkah seterusnya kita cek penyebut berbeza. Yang paling besar ialah 8. Kita tahu 1 darab 8 boleh dapat 8. Jadi apa 4 darab berapa boleh dapat 8? Ya, 4 darab 2. Okey. Apabila penyebut darab 2, pengangka pun mesti darab dengan 2. Mesti sama untuk pecahan tersebut. Okey. Sekarang kita lihat yang 3 per 1. 1 kita darabkan dengan 8. Apabila penyebut darab 8, pengangka pun darab dengan 8. Okey. kemudian kita tulis semula pecahan yang baru. 9 darab 2 ialah 18 per 4 darab 2 8. 18 per 8, tambah yang tiada diusik tu kita salin sahaja. Tambah 3 darat 8, 24 per 1 8, 8. Okay, sekarang kita cek sekali lagi, penyebut semua dah sama. Jadi kita boleh mula menambah pecahan yang diberi. Dengan menambah bahagian atas ataupun bahagian pengangka sahaja. Ingat eh, asas ini kamu perlu tahu dan perlu ingat sampai bila-bila. Jadi apabila kamu dah tambahkan pecahan 18 tambah 1 tambah 24, ia sama dengan 43 per 8. Ini ialah bentuk pecahan tak wajar. Dan ingat, bila dapat pecahan tak wajar, kamu perlu tukarkan kepada bentuk nombor bercampur dengan menggunakan operasi bahagi. Sebab apa? Sebab per ini membawa masuk bahagi. Cikgu dah tunjukkan 9 contoh cara membahagi tadi. Betul tak? Jadi cikgu harap kamu dah boleh buat. Dan jawapan akhir untuk soalan nombor 10 ini ialah sama dengan 5 3 per 8. Soalan 11. 5, 1 per 3 tambah 2 tambah 1, 1 per 4. Okey, kita bulatkan mana nombor bercampur dan nombor bulat yang perlu kita tukar kepada bentuk pecahan. Setelah itu kita tukarkan kepada bentuk pecahan Sama ada pecahan wajar ataupun tak wajar Okey, Nombor bercampur akan menjadi pecahan tak wajar Iaitu 5 darab 3 Nombor bulat darab dengan penyebut 5 darab 3, 15 Tambah dengan pengangka ya, yeah, 15 tambah 1, 16 16 per 3 Tambah 2 nombor bulat Kita baru belajar tadi Nombor bulat juga adalah pecahan dengan menambahkan ia per 1 Jadi ia menjadi 2 per 1 tambah 1 dalam 4, 4, 4, tambah 1, 5, 5 per 4. Okay, sekarang kita cek penyebut semua tak sama tapi yang paling besar ialah 4. Tapi dalam sifir 3 ada tak hasil sifir 3 yang 4? Tak ada. Jika tiada, ini kita perlu buat darab silang. Iaitu 3 darabkan dengan 4 dan darab 4 darabkan dengan 3. Jadi kita selesaikan 3 darab dengan 4, 4 darab dengan 3. Ya? Jadi 1 kita darabkan dengan 12. Kenapa darab 12? Sebab kita lihat eh, 3 darab 4 ialah 12. 4 darab 3 sama juga dengan 12. Jadi 1 perlu didarabkan dengan 12 supaya menjadi penyebutnya sama. Dengan ketiga-tiga semua ni, pecahan ni menjadi penyebutnya sama 12. Okey, setelah kita dah tahu, dah tahu apa nak didarabkan dengan penyebut, pengangka, kita cek pengangka pula. Kita kena ingat prinsip adil untuk pecahan tadi iaitu Apabila penyebut darab dengan empat, pengangka pun mesti didarab dengan empat. Begitu juga dengan pecahan dua 1. Penyebutnya didarab dengan dua belas, jadi pengangkanya juga perlu didarab dengan dua belas. Dan lima ini didarabkan dengan tiga kerana penyebutnya telah didarabkan dengan tiga. Okey, sekarang kita tulis semula pecahan yang baru. Okey, enam belas darab empat per tiga darab empat akan menjadi enam puluh empat per dua belas. Tambah dua darab dua belas per 1 darab 12 akan menjadi 24 per 12 tambah 5 darab 3 per 4 darab 3 menjadi 15 per 12. Okay, sebelum kita teruskan penambahan kita, kita semak penyebut. Ya, semuanya dalam bentuk nilai yang sama. 12, 12, 12. Jadi kita boleh mula menambah pecahan ini. Iaitu dengan menambahkan hanya bahagian pengangka iaitu atas pecahan. Okay, jadi yang kamu tambahlah. 64 tambah 24 tambah 15 sama dengan 103 per 12. Semua bentuk lazim tambah ataupun bahagi kamu boleh buat di buku conteng atau buku catatan kamu. Ya, Kamu kena biasakan dengan nombor-nombor besar sebegini. Okay, 103 per 12. Okay, yang ni cikgu ada ruang di sini dia cikgu tunjukkan cara untuk mengesahkannya. 103 per 12. Senaraikan sifir 12 kerana pembagiannya ialah 12. 103 yang paling hampir dalam gandaan 12 ialah 96. Yang keberapa tu? Kamu kira lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini cikgu tunjukkan cara step by step untuk murid-murid yang beginner. Ya, yang betul-betul perlukan asas bimbingan. Bagi murid-murid yang telah cemerlang, yang telah hebat, yang telah menguasai operasi bahagi, sifir dengan cemerlang, boleh guna cara yang kamu tahu. Okay? Okey, sekarang 96 tadi yang keberapa? Kelapan. 8. Jadi, kita tulis dekat atas bentuk lazim bahagi. Tolakkan dengan nombor yang dalam bulatan iaitu 96. Cari bezanya 7. Okey, seperti tadi daripada awal set 1, soalan 1 cikgu dah terangkan. Jika kamu dah dapat soalan bentuk lazim ni, kita tahu yang di atas ialah raja ataupun bos. Jadi, ia adalah nombor bulat. Dan penyebutnya mestilah sama. Baki ialah pengangka. Jadi jawapan akhirnya ialah 87 per 12. Okey, soalan ke 12. 7 tambah 3, 2 per 5 tambah 1 per 3. 7, nombor bulat kita perlu tukarkan menjadi bentuk pecahan. Nombor bercampur 3, 2 per 5 pun kita akan tukarkan menjadi pecahan tak wajar. Okey, 1 per 3 kita boleh biarkan saja. Okay, 7 jadi 7 per 1 tambah 3, 2 per 5 akan menjadi pecahan tak wajar 17 per 5. Iaitu nombor bulat darab dengan pengebut 3 5, 15. 15 tambah 2, 17. Tambah dengan 1 per 3 salin. Yeah? Okay, sekarang kita tengok bawah. Tiada yang boleh jadi 5. 3 tak boleh jadi 5. Kan? Jadi kita kena darab silang. Kalau tiada sifir yang sama untuk kedua-dua sifir tersebut, kita kena darab silang. Di mana? 5 darab dengan 3, 3 darab dengan 5. Lepas tu, 1 ni nak darab dengan berapa? Kita tengok. 5 darab 3 ialah 15, 3 darab 5 ialah 15. Jadi, 1 darabkan dengan 15. Apabila penyebut, kita tahu kena darab dengan berapa, kita buat pada pengangka dengan nilai yang sama. Menggunakan prinsip adil yang cikgu telah terangkan tadi. Okey, yang ni penyebutnya darab 15, pengangkanya darab 15. Pecahan kedua darab tiga sebab pengebutnya darab tiga. Pecahan ketiga ni darab lima kerana pengebutnya ialah darab lima. Okay, setelah itu kita tulis semula pecahan yang baru, nilai yang baru. 7 darab 15 per 1 darab 15 menjadi 105 tambah 15 tambah 17 darab 3 per 5 darab 3 sama dengan 51 per 15 tambah 5 per 15. Check. Balik semula, pengebut dah sama. Okey, jadi kita boleh selesaikan dengan menambah bahagian atas. Ingat, siapa yang tak tahu congak, boleh buat betul, -betul lazim. Tak salah, tapi buatlah di kertas conteng kamu. Okey, jawapannya, kamu akan dapat 161 per 15. Ini ialah pecahan tak wajar. Apa perlu buat? Per. Per masuk bahagi, jadi kamu perlu bahagikan. 161 per bahagi, 15. 15 ni sifir besar. Ingat tak cikgu pernah ajar sifir T? Jadi kita gunakan sifar T untuk mencari sifar 15. Sifar T. Ya, kita buat bentuk T dan kita letakkan 1, 5. Dan di bawah 1 ni kita senaraikan semua sifar 1 sehingga yang ke-9 cukup. 5 juga sehingga yang ke-9. Setelah itu kita jumlahkan. Ya. Jumlahkan 2 yang pertama ni. 2 tambah 1, 3. Belakang salin. Tiga tambah satu, empat belakang salin. Empat tambah dua, enam belakang salin. Lima tambah dua, tujuh belakang lima salin. Dan seterusnya. Cikgu harap murid-murid masih ingat. Jika dah lupa, sila rujuk buku latihan kamu dan tengok balik latihan-latihan yang telah kamu buat. Okey, setelah itu kita dah dapat sifir 15 di sini. Kita boleh mula selesaikan. Ya, satu tak boleh. Kita tengok 16. Okey, ada tak 16? Tak ada. Yang paling hampir ialah 15. 15 ni yang kurang apa? 1. Jadi tulis kat bahagian atas bentuk lazim bahagi ni. 1 tolak berapa? 15. Beza dia 1. Tarik 1 jadi 11. Ada tak 11? 11 ni kecil daripada pembagi. Jadi tak boleh bagi. letak tak letak sifar. Tolak dengan sifar. Apa-apa bahagi ke darat dengan sifar akan menjadi sifar. Yang baki dia ialah 11. Okey kat sini kita dah boleh dapat jawapan. Nombor bercampur dia. Iaitu sama dengan Raja dia, bos dia ialah 10. Jadi nombor bulat untuk soalan ni, untuk jawapan ni ialah 10. Ya, dan pengebut dia 15, salin. Dan pengangka iaitu baki dia ialah 11. Jadi jawapan dia ialah 10, 11 per 15. Jadi tolong ingat, apa sahaja yang kita telah pelajari sebelum ini, semasa belajar operasi asas di sekolah uh, sebelum ini, kamu kena ingat, sentiasa ingat dan guna pakai dalam soalan-soalan yang kamu jumpa. Okey, cikgu rasa setakat ini sahaja penerangan cikgu. Ada tiga lagi soalan. Soalan 13, 14 dan 15. Cikgu harap murid-murid boleh cuba selesaikan sendiri. Caranya adalah sama. Jadi, kamu tengok soalan yang lebih kurang dan kamu cuba selesaikan. Selamat menjawab latihan dan jangan lupa turn in dalam Google Classroom. Selamat belajar! You, you play